Dalam video kali ini, saya akan tunjukkan kepada anda cara untuk anda edit gambar anda supaya kelihatan menarik. Jom! Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kembali sekali lagi dalam video kali ini, saya akan tunjukkan kepada anda tutorial cara untuk jadikan gambar yang anda tangkap menggunakan phone tu lebih lawa lah. Maksud saya lebih lawa tu maknanya dia punya gambar tu nampak sedap mata dipandang lah. Jadi cara-caranya ialah yang pertama sekali anda perlu tangkap gambar dengan lawa lah. Cara-cara untuk tangkap gambar tu saya ada terangkan dalam video yang sebelum ni. Trik-trik untuk pastikan gambar anda nampak cantik saya dah terangkan. Dalam video kali ini saya nak tunjuk pula cara macam mana saya edit gambar supaya gambar tu nampak menarik. So kalau anda boleh tengok dekat dalam saya punya paparan skrin pada phone sekarang, anda boleh lihat dalam paparan ni saya ada gambar, contoh gambar ni, gambar ni saya ambil dekat Penang, ambil dekat luar tingkap ni, ambil dekat luar tingkap ni, tak tingkap mana pun saya tak tahu, lobby, saya lalu-lalu lobby, saya nampak ada tingkap, saya tangkap gambar sebab pemandangan nampak cantik. Jadi saya snap je gambar, yang pertama sekali boleh nampak dia punya komposisi dia tak cantik sebab saya nak cepat waktu tu, tapi at least saya dapat apa yang saya nak. Kemudian setelah anda tangkap gambar ni, anda boleh, kalau anda pengguna Android, anda boleh tekan pada button ni, and then kalau anda tekan button tu dia akan bagi anda option untuk edit. Dan anda tekan pula button ni. Okay, kat sini ada 3 option, light, color dengan pop. Saya suka jadikan gambar saya supaya kelihatan sedikit pop. Kemudian naikkan sikit and then pergi dekat color. Color ni penting sebab dia akan main peranan. First kali saya nak langit saya nampak biru, jadi saya tingkatkan deep blue. Mungkin akan ada yang mencacatkan sikit dalam paparan, tapi memadai lah juga dia punya ni. And then dia punya color tu kalau boleh saya nak macam sejuk sikit, macam tu. Okay, kemudian dia dah sejuk sikit tu, and then saturation, anda boleh tingkatkan saturation supaya nampak menyerlah dia punya tu. And kalau anda kurangkan skin tone, anda boleh kurangkan sedikit saturation yang terlebih menyerlah tu. Saya selalu buat macam ni lah, dia punya option dia. Terpulang kepada anda, anda nak buat macam mana. And then anda tekan pada light. Pastikan anda boleh kurangkan highlight supaya dia punya highlight itu nampak lebih lebih jelas lah. Kurangkan highlight sekiranya kalau boleh. Biasanya kalau gambar macam ni saya turunkan habis highlight dia. Kalau tak boleh turunkan habis tak apa, kemudian tingkatkan sedikit contrast supaya gambar tu nampak dia punya keseimbangan dia. And then shadow kita naikkan sikit supaya dia punya bayang-bayang, gambar-gambar yang nampak bayang-bayang tu boleh di inilah, dia punya kualiti dia. And then anda boleh main-main sikit dengan exposure dan sebagainya. Untuk white ni biasanya ada orang kurangkan, ada orang tinggikan. Kalau macam dalam situasi macam ni, saya cuma nak naikkan sikit je supaya gambar awan tu tak nampak pelik. And then kalau ada yang nak main dengan dengan ni, anda boleh, dah tak tahulah apa sebut dia, anda boleh main-main lah juga dengan dia punya ni. And then nampak dia punya komposisi tak berapa cantik, tapi gambar kita dah start cantik. Anda pergi tekan untuk crop lah, and then just adjust je gambar supaya masuk dalam frame. Saya nak pastikan gambar saya ni menarik lah bila masuk dalam frame. Okay, kemudian tengok pada grid line untuk pastikan gambar anda tu center. Dan kalau anda dah perhati, anda boleh drop saja. Saya akan crop sikit lagi. And yep, inilah gambar yang terhasil apabila anda edit. And then just tekan save. Gambar yang anda edit akan terhasil lah dia punya ni. And saya ada edit gambar yang sebelum ni. Okay, ni gambar yang saya edit sebelum ni, and boleh nampak dia punya perbezaan dia, gambar sebelum, gambar yang selepas.
anda boleh lihat sendiri perbezaan apabila anda bermain-main dengan dia punya setting pada edit. Tak ambil masa yang lama pun, biasanya sekeping gambar ni ambil masa tak sampai seminit pun bagi saya, kalau anda dah biasa guna. So nampak tak, tak apa mudahnya untuk anda edit gambar sendiri untuk menjadi lebih menarik. Jadi saya harap dengan perkongsian yang saya tunjukkan ini boleh memberikan anda manfaat lah untuk anda jadi juru gambar tak bertauliah yang lebih bertauliah lah di masa akan datang. Jadi orang akan puji anda lah bila anda dapat dekat gambar yang lebih lawa. Jadi jika anda belum lihat video-video saya yang lain, sila lihat di channel saya. Dan jika anda belum like dan subscribe, sila buat demikian supaya saya boleh buat lebih banyak lagi video. Jadi kita jumpa di video akan datang. Bye.